Terkena serangan jantung. Jaga-jaga, 4 punca ini boleh merosakkan jantung tanpa sadar. Disebabkan penyakit jantung merupakan sesuatu yang lazim di Malaysia, pasti ramai yang tertanya-tanya, apakah penyebab penyakit jantung dan penawar sakit jantung. Adakah penyakit ini boleh sembuh atau pesakit terpaksa hidup dengannya seumur hidup? Jika Anda ingin tahu lebih lanjut, teruskan membaca kupasan kami di bawah. Apakah penyebab penyakit jantung? Selalunya, penyakit jantung berlaku disebabkan satu proses yang dikenali sebagai aterosklerosis. Kondisi ini menyebabkan pembentukan plak pada dinding arteri. Dari semasa ke semasa, plak ini akan menjadi semakin tebal dan menyempitkan saluran darah. Jika ini berlaku, sukar untuk darah mengalir secara normal. Malah, ada juga risiko untuk darah beku terbentuk pada saluran darah. Darah beku yang terbentuk ini boleh menyebabkan pengaliran darah terhenti. Perkara ini sekaligus boleh menyebabkan pesakit mengalami sakit jantung ataupun stroke. Sebenarnya, penyakit jantung boleh dielakkan. Malah, ramai yang terkena penyakit ini sebenarnya tidak menjalani gaya hidup yang sehat. Jika Anda ingin tahu apakah penyebab penyakit jantung, mari ikuti penjelasan kami di bawah. 1. Merokok. Amalan merokok merupakan punca nomor 1 yang menyebabkan penyakit jantung. Nikotin dan karbon monoksida daripada asap rokok membuatkan jantung bekerja dengan lebih pantas. Malah, 2 bahan kimia ini turut meningkatkan risiko darah beku. Merokok bukan sahaja boleh meningkatkan risiko penyakit jantung, malah amalan ini juga boleh menyebabkan kerusakan pada dinding arteri. Oleh sebab itu, berhentilah merokok untuk jantung yang lebih sehat. Bukan itu sahaja, mereka yang berhenti merokok juga boleh mengelakkan pelbagai lagi penyakit lain seperti kanser paru-paru dan sebagainya. 2. Tekanan darah tinggi. Kolesterol merupakan sejenis lemak yang dihasilkan oleh limpa. Ia berasal daripada makanan yang mempunyai lemak tepu. Walaupun badan memerlukan kolesterol, jumlah yang terlalu banyak boleh menyebabkan penyakit jantung. Oleh sebab itu, elakkanlah mengambil makanan segera dan berlemak. 3. Mempunyai penyakit diabetes. Pesakit diabetes mempunyai risiko 2 kali ganda untuk menghidap penyakit jantung. Untuk pengetahuan Anda, penyakit diabetes boleh membuatkan lapisan saluran darah jadi semakin tebal. Lama-kelamaan, saluran darah ini akan menghalang pengaliran darah dan menyebabkan pesakit mengalami penyakit jantung. 4. Darah beku punca penyakit jantung. Jika darah beku terbentuk pada bahagian arteri, darah tidak dapat sampai ke jantung disebabkan saluran darah yang terhalang. Selalunya, perkara ini akan menjadi punca yang menyebabkan individu tersebut terkena penyakit jantung pada masa akan datang. Penawar sakit jantung. Dari segi rawatan, sakit jantung boleh diobati jika pesakit sanggup melakukan perubahan dari segi gaya hidup dan terus mengambil obat yang dibekalkan oleh dokter. Ada juga pesakit yang mungkin memerlukan pembedahan sebagai penawar sakit jantung yang dialami. Dengan rawatan yang bersesuaian, simptom yang pesakit alami boleh dikurangkan. Malah, tidak mustahil fungsi jantung juga boleh diperbaiki selepas rawatan. Selalunya, rawatan sakit jantung terbahagi kepada 3 yaitu 1. Perubahan dari segi gaya hidup. Gaya hidup yang sehat dapat membantu pesakit menjalani hidup yang sehat selepas menghidap sakit jantung. Malah, perubahan ini juga boleh menghalang penyakit jantung daripada menjadi semakin teruk. Perkara pertama yang harus diubah ialah diet Anda. Amalkan diet rendah garam dan makan buah-buahan serta sayur-sayuran dengan banyak untuk menurunkan risiko komplikasi sakit jantung. 2. Pengambilan obat-obatan. Pesakit juga mungkin terpaksa mengambil obat-obatan untuk merawat sakit jantung. Obat-obatan ini boleh menjadi penawar atau mengawal sakit jantung yang pesakit alami. Walau bagaimanapun, jenis obat yang diberikan mungkin berbeza mengikut jenis penyakit jantung yang dialami. 3. Pembedahan. Kadangkala, pesakit mungkin perlukan pembedahan untuk menghalang penyakit jantung daripada menjadi semakin teruk. Sebagai contoh, jika saluran arteri telah tersumbat, dokter mungkin akan memasukkan sejenis alat yang dikenali sebagai stent ke dalam arteri untuk membuatkan pengaliran darah menjadi normal.
Punca penyakit jantung boleh dielakkan. Jika Anda rasa Anda mengalami simptom penyakit jantung, cepat-cepatlah berjumpa dokter untuk pemeriksaan lanjut. Ada pelbagai punca yang boleh menyebabkan Anda mengalami sakit jantung. Amalan tidak sehat seperti merokok, berat badan berlebihan dan makan makanan yang tidak sehat semuanya boleh menyumbang kepada penyakit jantung. Oleh sebab itu, jagalah kesehatan Anda mulai sekarang jika Anda tidak mau mengalami sakit jantung pada masa akan datang.